Sebelum kita berakhir, kita nak ambil gambar siap ke VIP. Saya cadangkan ambil gambar dekat belakang Porta 3. Tentu, itu Porta 3 tu, itu simbol lah, simbolik perlumbaan. Majlis, kenapa aku buat live? Okey, tuan-tuan dan puan-puan, itu dari program Ajar Raya Wayang Perdekaan Tersentiun Drag Without Drugs Daerah Pekan 2022, dan kita harapkan selama 2 hari tidak dibenarkan sebarang ubat-ubat dan juga bahan-bahan terlarang di dalam litar ini. Dan semestinya terima kasih kami ucapkan kepada agensi anti dadah kebangsaan yang mana urut bersama-sama memberikan informasi kepada kami tentang bahayanya najis dadah. Tuan-tuan dan puan-puan, dengan ini kami berjurut anda semua terus ke Lake Resort untuk jamuan makan. Ibu silakan. Sekarang kita sedang bersiaran. Suku akhir bagi kategori B 1.0 turbo true street, ya, true street 1.0 meter, 1.0 true street orang kata. Nak sedap gini ke dak gini ke gini macam mana awak tanya awak nak kan nak straight ke nak landscape portrait ke landscape. Portrait ke landscape? Portrait ke landscape? Awak-awak portrait ke landscape? Portrait. Gini lah portrait awak. Berai-berai. Oh ya, kalau landscape saya kena landscape juga lah. Jom nak start dah, belum rasa depan ni. Lepak. Dia api. Sekali tu jelah. Omar Hanan. Waalaikumsalam. Sama-sama. Kamera bayar nak musing. Dah nampak dah hari. Selang eh mana yo? Ha? Sama kita Abang Zul selaku sponsor kemo untuk kita, bagi kita tumpah kemo dia. Terima kasih Abang Zul. TikTok ni YouTube Aziz. Sampai.
Kita doa sikit awak-awak anda tengok live tu. First time kita masuk tanding ni. Tolok. Dah pergi rakang. Ye, muat lah kok. Oh, muat rakang. Bismillahirrahmanirrahim, gang. Bismillah. Tak apa. Woi, kosong. Tika. Kosong boy, kosong net Tika. Ada lag kan? Kosong. Ya, 9.090. Kita
Thank you.